Abdelayou. Réunion. Réunion. From, from. From. Where you come from? Okay, stay here, stay here. Gambar video kan? Tengah ambil kan? Ya, masa selesai dah. Selamat pagi tuan-tuan. Ada yang boleh cakap Melayu lah? Tak ada. Can you speak Malay? Belakang, belakang. Are you stay here, okay? Stay here. Anyone can speak English? Raise your hand. Okay. Anyone can speak English? Anyone can speak English? Raise your hand. Tak, lepas tak boleh cakap English. Kamera cakap India. Jadi, saya tak faham. How many? How many? How many? Berapa? 30? 36? 36 tuan. 36 orang. Oh, belakang sikit kan. Budak berapa? Children, how much children? How much RM3? Kids. Kids. How much kids? Children, how many? Chai. Children, kids, how many? How? Huh? How much? Ten. Sepuluh kan? Lebih ni. Sat. Semua tadi apa kan? 36. Kanak-kanak dalam 10. Lebih 10. Lebih 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dalam 11 orang. Ha, 11 lah. Lebih kurang tu. Dalam 11 orang lah. Kanak-kanak orang. 11. Dalam 11. Anggaran 11. Lelaki dia masa. Oh, lelaki dia masa tak. 2, 4, 6. Anggaran.